tapi sudah merekam. Ada masuk angin ya. Jalan, jalan. Satu. Jangan lagi sampai. Cepat. Sampai turun. Satu, dua, tiga. Cepatlah. Satu, dua, tiga. Apa lah? Lagi sekali waktu. Satu, dua, tiga. Tenggelam. Pula. Nak ni macam ni. Jauh sikit. Ya, sini. Okey, jalan sendiri. Yang pegang sana. Sini. Okey. Jauh sikit. Okey, jalan sendak. 1, 2. 2. Yang goyang. Macam nak goyang? Yang goyang ha. Okey. Apa kau seorang ni paten? Lepas. Yang goyang. Run away.
Satu, dua. Jom. Jom gerak. Hai guys, ayam saya punya penang ha. Tengok berenang. Nonoknya. Jom. Sesi. Lagi ya. Sorry. Tengok saya walaupun kecil lagi tapi boleh berenang dah. Hebat tak? Hebat. Saya tengok video ni. Waktu masa upload kat YouTube. Jangan lupa subscribe dan jangan lupa tekan bunyi lonceng, share, komen dan Kalau bapakmu boleh dengar. jangan lupa. Okay.